Malaysia dan Singapura bersetuju menubuhkan jawatan kuasa kerja bersama bagi menangani jangkitan novel coronavirus yang dicapai dalam masa yang cukup pantas hanya melalui sidang video Menteri Kesihatan kedua-dua negara lewat petang semalam. Fokus kerjasama dua hal ini adalah seperti berikut. Pertama, perkongsian maklumat dalam bidang kesihatan awam, perubatan dan penyelidikan bagi memastikan penularan jangkitan 2019 nCoV ditangani secara berkesan. Kedua, saringan dan pengurusan kes rentas sempadan Malaysia-Singapura. Menurutnya, jawatan kuasa bersama itu akan diterajui timbalan Menteri Kesihatan kedua-dua negara. Terdahulu, beliau mengadakan sidang video bersama Menteri Kesihatan Singapura Gan Kim Yong selama sejam di ibu pejabatnya.